Hello, people. The social networking mà user đi vào lâu giờ rồi, nó. Anh em post phát ra này, chạy đến xem like thì bị đấy. Bố bị ở cô này, khi mình lên được bố bị đi chơi nhà được nhiều người dân thì nên xem share bị đấy, nó. Cái live bố reaction đi, bố nó là live reaction, haha rồi, haha rồi, chăm mấy nhà mình rồi. Hello, activity. Hay đó, hello, activity anh em rồi đó. Thì key metric indicator đi, rồi bây giờ chúng ta chỉ làm để xài nó rồi, chỉ làm nó. Yang lain orang tu kena belajar ni. People mahu sociability dia, people yang mahu, mana? Ini dapat mahu sociability dia baru yang orang engagement ni, mana? Engagement ni je. Kau yang post tu, luaran yang ini saya abu saya abu sih. Permalam tu tengok dia, single single share dua abu, single single like dua abu, komen ni yang ini ni abu, ada yang luar deh. Engagement kau kau, mana? Engagement kau kau, like share komen ni, dan ni abu luar deh, mana? Ada tengok jidom metric jidom ku, mana? Ada kau ada brand awareness, mana? Brand awareness itu penting. Kau kira apa? Kau kah, kau apa sih cara orang ni? Kalau ni, kau mian itu, kau ye mian itu video. Kau ye company level ni, kau no. Kau ye product level ni. Kau ni mian light aku, si ni ame, kau no, si ni ame. Okay, ada ni ada apa? Brand awareness, kau tiri brand disaut ame, kau no. Entah apa macam disaut ame. Ada kau influence, influence kau ye apa sih cara ni? Kau ada content ni senang jadi video. Di broader di lain bawah sini, gua influence ni ame, bukan? Ada influence ni ame. Ada setiman sahaja seni tu boleh ada, bukan? Gua yang user ni cawan ni, gua yang broader ni betul, gua yang base ni betul, user ni kah, belu seni tu boleh ada sih ada. Gua yang wayang customer ni kah, belu seni tu boleh ada sih ada. Dah nol tu di marketing mana ada, behavior bukan? Interest tu behavior ada tu boleh juga. Tu yang seni zaman gua, ada buat tu gua di wali wala sih, apa yang mungkin, bukan? Ada ni tu nol hati ni ame. Kau ah, kau yang base ni mah, live di di tu je lah. Aku subscribe, yo yo dua dala, subscribe ni lalu dua dala, bukan? Ada di sini ame. Now click activity, bukan? Click activity, ada orang orang keu. Now option ni ame, keyword tu kau pilih sini social activity, bukan? Ada financial return ni, bukan? Financial return ni dia ni, kau boost itu ada dah sini belakang yang ada orang sorry pemalas, bukan? Soalnya ni, so kau ni je ni soalnya di project, bukan? Jumlah project itu dah sini. Ni bila nanti nama ni? People say that the YoYo new people put down low pay, buy in there low pay tea. And then draw a lot of room, draw the way the young out, the board, two board, when a people money are the Kuya board, the social media, the people digital marketing, go with you, allied, one of the things that allied. Oma Tola Huaga, these are Tolaima, don't be a Bima, Lago in, Tamo, to change down, Biame, Rapuri, when Rapuri, my video, Taga, Tola, don't hide, and Lunia, we are, then I share comment value, Huaga digital marketing, look at it. You see, Law Yan, and Yan, so what do you want? Mohutipaga, go with the Bellum and Paga, and I don't go a change it, I did. Financial return, Pelupian, I don't know. Be like that, okay, people are William Dongs, and Yan are loud, they are here. Okay, Huba go, Noroa, go with you alive, digital marketing, go with you alive. Aibah lau, hari ini sedih lau, jangan kah piar. Hari yang awal dia, yang lain dia yang awal. Tapi kalau di tempat ini, kau mula alai video, bukit tu orang ni, yang awal dia awes ni, mau yang awal tu tu awal ni. Hanya cerita ni lau lah, awal ni. Hari lau piar sendiri jaya, dari dia awal dia boleh dia sih boleh. Lau lau itu yang ni, yang awal sih tetap awal, sih tetap awal, mana sih tetap. Kalau sih yang awal dia awal tu jenar lau di, tapi kalau di tempat ini lau lau. Hanya cerita ni lau lau, di kimi tu ni yang wajib ubian dia. No volume, mana kau ye kena jual di broader di mana lau. Di orang itu lah, orang beli yang orang saya baru ni orang orang indikasi yang lah. Menar itu demografis dia, mana demografis aku nak kau ye hiji dong di kau ye lengan apa tu? Customer ye cawan, mana? Kalau aku ye cawan kau dia me, na si gua mak gua beli ni awal utang dia me, na aku ye beli terus dia, dosa ni dia di client ni di user ni si ni tu orang ni nanti ni me, na umah gua nyudumi aku terus yang ni ada tu di nyudumi ye demografis dia, mana? Jadi kalau macam tu, ya semua dah mula. Nah, ada banyak hari, lain ni, mana? Kalau yang zaman ini mah, ada macam demographic value ni, jadi orang wah, sangat banyak orang wah cina. Hari ni orang Facebook mah, tu, wah, macam mana sangat cina, macam social activity ni, ni apa? Tiga orang, kimetri, ni kira macam mana, mana? Okay, no?